Tiada sebarang arahan diterima daripada polis bagi menggugurkan kes siasatan mengenai penemuan kem penempatan sementara dan kubur di Wang Klian, Perlis. Perkara berkenaan dinyatakan Perusi Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan SIAP Dato' Aziz Rahim pada hari ke-15 sesi pendengaran awam Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI. Perkara itu timbul susulan dua wartawan akhbar tempatan memaklumkan RCI bahawa SIAP telah menerima arahan tersebut daripada bekas ketua polis negara ketika itu dalam satu pertemuan. Ya, jelas beliau lawatan bertemu bekas ketua polis negara adalah bagi membincangkan kerjasama dalam membentuk integriti dalam kalangan anggota polis. Tambahnya lagi, SIAP juga pernah memanggil kedua-dua wartawan berkenaan pada 23 Januari tahun 2018 bagi mendapatkan keterangan. Ia bagi menyiasat keterlibatan anggota polis, namun keterangan wartawan tersebut tidak menuduh mana-mana pihak. Menurut Dato' Aziz lagi, ketiadaan sebarang aduan salah laku dalam keterangan wartawan itu menyebabkan SIAP tidak meneruskan siasatan dan tindakan. Antara saksi lain yang turut dipanggil adalah Ketua Sukarelawan Polis Trafik, Ibu Pejabat Daerah Padang Besar, Inspektor Wan Muhammad Hashim Wan Jaafar, Ketua Troops Komando 69, ASP Muhammad Yusof Arifin dan ASP Hamizan Idris. Dalam pada itu, ASP Muhammad Yusof turut memaklumkan sebanyak 16 kem penempatan telah dijumpai oleh anggotanya seperti pakaian, peralatan masak, bahan makanan, bekas air dan patung beruang ditemui.